Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan tunjukkan BIM. Okay, project browser, ground floor level. Klik insert. Autodesk family. Pilih structural framing. Pilih concrete. Concrete rectangular. Klik structure. Pilih beam. Okay, edit type. Pastikan duplicate. Rename. 450 kali 150. Okay. Pastikan edit dimension. Apply. Okay. Okay. Klik beam. Pastikan awak klik di antara kolom pada grid line. Okay, boleh klik 3D. Boleh siapkan BIM mengikut design awak lah. Okay, boleh tengok pada 3D awak. Okay, right click, select on instance, visible and view. Copy to clipboard. Align to selected level. Okay, awak boleh pilih dulu lah. Ground floor dengan roof beam level. Okay. Boleh tengok pada 3D. Terima kasih semua. Assalamualaikum.